Assalamualaikum. Hari ni kita nak belajar Jom Kreatif membuat pepatung kayu. Okey, jom kita sediakan bahan-bahan. Batang aiskrim, gam dan mata pepatung. Okey, jom kita cuba buat. Okey, jadi kawan-kawan sediakan 2 batang aiskrim, kawan-kawan letak. 1 2. Okey, seterusnya kawan-kawan ambil lagi 1 batang aiskrim. Jadi kawan-kawan letakkan gam ke tengah-tengah. Okey. Kemudian kawan-kawan ambil dan kawan-kawan tampal dekat aiskrim ni ke tengah-tengah. Okey, air sekali kawan-kawan ambil letak mata pepatung. Kalau tak ada mata, kawan-kawan boleh pakai butang. Okey, lepas tu kawan letak gam. Okey, lepas kawan-kawan dia letak gam dekat mata, jadi kawan-kawan boleh tampalkan dekat batang aiskrim yang warna kuning dekat belah atas. Okey, dah siap pepatung kita. Kawan-kawan boleh cuba di rumah. Assalamualaikum.